Bismillahirrahmanirrahim. Dalam sebuah hadis yang masyhur yang ramai tahu, barang siapa yang berselawat ke atasku sebanyak sekali, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan berselawat ke atasnya sebanyak 10 kali. Jadi, masya-Allah, fadilat yang sangat besar. Jangan lupa untuk kita memperbanyakkan berselawat ke atas baginda sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-fatihi lima ughniqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratika المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره